Satu perkara menarik yang menjadi perbincangan di media-media terbangsa pada hari ini ialah berkait dengan kenyataan Donald Trump di Sham El Sheikh, iaitu satu tempat peranginan di Mesir bersempena dengan majlis menentangani Plan Damai 2025 itu yang mana beliau mengatakan bahawa Amerika ataupun beliau sendiri sebagai Donald Trump memberikan kebenaran kepada gerakan Sim untuk terus mengawal pentadbiran dan juga keselamatan di seluruh Gaza. Walaupun kata beliau itu adalah satu kebenaran sementara yang diberikan kepada kumpulan tersebut, ia menimbulkan banyak persoalan di sebalik kebenaran yang diberikan. Yang pertamanya mereka mengatakan bahawa di pihak Israel ialah satu kemenangan kepada mereka dengan gencatan senjata yang berlaku itu yang menunjukkan bahawa mereka berjaya menewaskan kumpulan Sim tersebut tetapi ternyata kumpulan tersebut masih lagi wujud dan diiktiraf oleh Donald Trump sebagai pasukan keselamatan yang mengawal Gaza pada ketika ini dan yang keduanya Amerika terutamanya Donald Trump sejak sekian lama melabelkan bahawa kumpulan adalah kumpulan pengganas bagaimana kali ini mereka boleh bekerjasama dan bertoleransi setidaknya untuk sementara waktu dengan kumpulan tersebut untuk terus mentadbir dan mengawal keselamatan di Gaza. Itu satu persoalan yang timbul di sini. Tetapi kalau kita lihat politik Donald Trump ini adalah politik yang sentiasa berubah-ubah dalam masa yang sekejap sebagaimana pada penggal pertama beliau menjadi presiden beliau menunjukkan sikapnya yang berbeza kepada Putin yang selama ini dianggap sebagai musuh kepada Amerika begitu juga lah kepada Kim Jong Un iaitu pemimpin Korea Utara yang boleh untuk beliau berunding bertemu dan mengadakan lawatan di sempadan Korea Selatan dan Korea Utara yang menunjukkan sikap luar biasa Donald Trump bahkan di era Donald Trump juga lah dia telah pun menarik balik tentera daripada Afghanistan dan menyerahkan kuasa kepada Taliban yang selama ini hampir 20 tahun Amerika memerangi kumpulan Taliban dan menaikkan pemimpin-pemimpin lain menjadi pemimpin Afghanistan. Tetapi berakhir selepas 20 tahun, Donald Trump juga ataupun Amerika itu sendiri menyerahkan kembali kuasa kepada Taliban. Ia satu perkara yang janggal, pelik tetapi ianya berlaku. Itulah dia politik sebenarnya. Sedara dan sedari sekalian Yang perlu dipahami bahawa ianya bukanlah satu perkara black and white Tetapi semua pihak yang bermain politik Khususnya di peringkat antarabangsa ini Mereka memikirkan survival politik mereka Mereka memikirkan keuntungan kepada mereka Jadi tidak kira mana-mana pihak itu Yang sebelum ini boleh jadi dianggap sebagai kumpulan pengganas Maka berikutnya boleh jadi rakan kepada mereka dan boleh jadi satu ketika dahulu dianggap sebagai sekutu mereka kemudiannya menjadi musuh kepada mereka semuanya berasaskan kepada keuntungan yang perlu ada kepada diri mereka secara peribadi ataupun yang akan perolehi kepada negara mereka. Itu hakikat yang perlu sama-sama kita fahami. Dan dalam ini kita tidak ketahui secara detail apakah rundingan yang telah pun dipersetujui di antara kedua-dua pihak membawa kepada genjatan senjata tersebut sama ada mereka akan menyahkan Hamas daripada Gaza itu sebagaimana diumumkan ataupun akhirnya mereka melunakkan kumpulan tersebut untuk kembali kepada demokrasi sebagaimana berlaku pada tahun 2006 kerana diketahui bahawa penduduk-penduduk di Gaza itu terutamanya secara majoriti pada tahun 2006 mengundi kumpulan Hamas tersebut. Begitu juga dengan lain-lain faktor yang tidak diketahui ataupun kumpulan itu telah bersetuju untuk berikutnya Turki, Qatar dan Mesir yang akan menjadi tentera sementara yang mengawal keseluruhan Gaza itu untuk beberapa tempoh sebelum dibuka proses demokrasi dan sebagainya tidaklah diketahui secara tepat tetapi hakikat yang berlaku pada hari ini, Trump secara jelas mengatakan dia berikan kebenaran kepada Hamas untuk mentadbir ataupun mengawal keselamatan Gaza buat sementara waktu. Tetap pelik tetapi itu bukan perkara yang mustahil bagi Donald Trump dan bagi mana-mana kuasa besar di dunia. Jika mereka bersama dengan negara tersebut, maka mereka adalah kawan. Jika mereka tidak bersama dengan negara tersebut, maka mereka adalah pengganas. Dan tak mustahil yang hari ini menjadi sekutu mereka iaitu Benjamin Netanyahu itu sendiri berikutnya akan menjadi pengganas di mata Donald Trump ataupun di mata Amerika bila mana negara tersebut mula membebankan Donald Trump dan juga Amerika. Hal ini boleh dilihat dalam ucapan Donald Trump di Knesset ataupun di Parlimen Israel pada hari Isnin yang lalu yang mana beliau secara terbuka menyebut kepada Presiden Islam supaya memberikan pardon ataupun keampunan kepada Netanyahu. Sedangkan dalam kes yang dibicarakan terhadap Netanyahu, belum pun ada keputusan bersalah dikenakan kepada beliau. Tetapi bila mana Donald Trump secara terbuka di dalam Parlimen Israel meminta kepada Presiden Israel yang mempunyai hak ataupun kuasa di dalam perlembagaan Israel untuk memberikan pengampunan kepada mana pesalah-pesalah jenayah dalam negara tersebut Maka bila mana Donald Trump meminta secara terbuka begitu dengan makna Trump mengiktiraf Netanyahu adalah penjenayah dalam konteks undang-undang di Amerika <Sess> tersebut. Jadi amat berbeza dalam konteks dia memberikan kebenaran untuk mengawal keselamatan Gaza. Tetapi dalam konteks Netanyahu, beliau mengisytiharkan secara tak langsung Netanyahu telah pun bersalah ataupun sebagai satu penjenayah yang mesti diampunkan oleh presiden <Sess> dia daripada hari ini dan itu memang satu proses ke arah menuju pada gencatan senjata ini iaitu beliau menjanjikan kepada Netanyahu katanya untuk diselamatkan daripada dipenjarakan di atas kesalahan-kesalahan yang kesalahan dilakukan mengikut undang-undang Israel itu sendiri bahkan beliau menjanjikan kepada Netanyahu untuk wujudnya sokongan daripada pihak pembangkang Israel kepada Netanyahu sekiranya dua parti ultra Zionis religious yang mengugut untuk menarik diri daripada kerajaan Netanyahu disebabkan tidak bersetuju dengan genocide atau peperangan yang dihentikan tersebut jadi inilah politik yang berlaku pada ketika ini yang boleh kita nantikan dan lihat di masa hadapan tak mustahil apa yang berlaku pada hari ini berbeza di masa hadapan pokoknya kita masyarakat dunia perlu kekal berpegang kepada hak asasi manusia, kepada undang-undang antarabangsa kepada apa yang disebut sebagai kemanusiaan yang mesti didahulukan tidak kiralah kepada sesiapa sahaja dalam dunia, biarkan ahli politik di kalangan pemimpin-pemimpin antarabangsa itu bermain dengan politik mereka, tetapi kita kekal dengan pendirian kita bahawa tidak ada satu nyawa pun penduduk dunia ini boleh dikorbankan, boleh disiksa dan sekitar rupa di atas tujuan-tujuan politik pemimpin-pemimpin tertentu. Dan kalau kita lihat di sini juga dalam konteks Netanyahu, sesuatu perkara yang dibimbangkan ialah walaupun senjata-senjata berlaku beliau lebih memikirkan tentang survival politik beliau secara pribadi. Maka untuk tempoh tahun-tahun ke depan, Netanyahu akan berdepan dengan pilihan raya untuk memilih. Alih-alih -al -al parlimen yang berikutnya memilih Perdana Menteri pastinya untuk mempertahankan dirinya daripada sebarang tindakan-tindakan dalaman Israel itu sendiri ataupun tindakan daripada sekutu-sekutu mereka yang menerima tempias buruk daripada tindakan beliau selama 2 tahun ini maka beliau mahu kekal di persada kuasa sebagai Perdana Menteri Maka pada pilihan raya-pilihan raya yang lalu, Netanyahu cukup terkenal. Begitu juga dengan Perdana Menteri Israel yang lain, bila mana dekat dengan pilihan raya, mereka akan mencipta perang-perang yang baru walaupun tanpa ada sebarang sebab. Walaupun tanpa ada sebarang sebab. Maka tidak mustahil peperangan yang berlaku pada hari ini boleh dicetuskan semula oleh Netanyahu sama ada direct kepada Gaza ataupun kepada Lubnan ataupun kepada Syria ataupun kepada Iran di atas alasan-alasan yang dicipta oleh beliau demi kepentingan politik beliau. Maka sebab itulah masyarakat dunia tidak boleh sekadar bergembira walaupun kita boleh bergembira dengan gencatan senjata yang memelihara nyawa, memelihara kanak-kanak, uh, wanita dan sebagainya, tetapi masyarakat dunia perlu terus kekal menjadi masyarakat yang bersuara untuk mempertahankan kemanusiaan, kemerdekaan, undang-undang antarabangsa dan kedaulatan mana-mana tanah yang ada di atas dunia ini.